Sesiapa pun boleh join KL Coffee Morning ni. Janji rajin bangun pagi. KL Coffee Morning. So kalau korang nak join, dia biasanya dia buat setiap hari Ahad. Korang boleh check dia punya Facebook lah. Kau dah sampai tapi tak tahu macam mana. Kau duduk je diam-diam macam aku ni. Nanti kagak-kagak semua orang dah jalan, nanti kau jalanlah. Dataran mereka masih jamik. So biasa akan berkumpul kat sini. Jalan kaki, naik basikal pun boleh. Sini tak kisah pun. Dia jalan tutup. Dia adalah tutup separuh jalan. So kita boleh jalan kaki macam biasa. Lambat pun tak apa. Tapi pukul 9 pagi dia orang dah buka balik jalan. Jadilah. Kiranya kalau kita lambat nak pusing tu, lambat nak habis ke apa ke, 9 pagi dia orang dah buka jalan ni, kita kena ke tepi lah. Kena ikut jalan tepi pula. Kalau tak boleh je ikut tengah-tengah jalan ni. Spot foto-foto. Siapa jalan kaki lambat sikit lah sampai. Dia orang dah bagi basikal free tau. Tapi tadi tengok dah habis lah. Kau datang lambat tadi lah kot. Ramai je parking kat situ lah kan. Lepas tu bawah, yang bawah dataran ni boleh parking. Yang ada parking bawah tu. Aku lepas dua kali pusing, terus aku pusing maka aku tercanai. Biasanya ada fotografer yang akan ambil gambar random, lepas tu dia letaklah gambar korang dekat Facebook dia. So korang bolehlah tekan link yang disediakan tu untuk beli gambar tu.